Dengan itu saya mempersilakan wakil daripada National Board of Record untuk mengumumkan jumlah kenderaan yang berjaya dikumpul pada hari ini. Tengah hasil yang dipersilakan. Okay, this is specified that Memilih Nissan Grand Livina Malaysia is listed in the National Record for organizing the largest gathering of Nissan Grand Livina for the total of 987. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami, dosa kedua ibu ayah kami. Kasihanilah mereka, ya Allah, seperti mana mereka. Assalamualaikum semua. Selamat datang ke Nenai, Polisen Batu Satu. Dan saya tengok majlis sangat meriah. Mungkin capai sasaranlah target daripada Manjung yang sebelum ni. Alhamdulillah, kita dapat apa? Berjumpa semua kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita di mana-mana. Orang kata keluar persahabatan. Alhamdulillah bagi saya sasaran memang tercapai. Saya sebagai AJK memang terbaik lah. Yang kami boleh buat, kita lakukan yang terbaik lah. Itulah, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang Ijad, AJK orang kuat ni L9 dalam menjayakan Embo ni. Okay. Ini hadiah-hadiah Haji Muhammad Taufik, hadiah-hadiah cabutan petua eh. Kuasa bertindak pembangunan ada Jack Gettel, ada Taka Sampan, ada Rib NSGT, ada Rib SX10, ada kita, ada motor, ada TV, banyak-macam lah. Dia ada Koprat Panjungan dan Bubuhan Awang Majlis Kebandaran Port Dickson. Macam-macam. Encik Saiful Azwan bin Pabilah selaku Presiden pemilik Nissan Grand Livina Malaysia. Macam-macam ada eh. Encik Muhammad Fauzi bin Daud, Presiden Kelab Pemilik Nissan Grand Livina Negeri Sembilan. Seterusnya wakil daripada bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin dan limpah kurnianya dapat kita berkumpul bersama-sama pada pagi ini, pada tarikh keramat pada hari ini 22/2/2020. Jadi ingat sampai bila-bila, trademark tu, dalam baju tu boleh tengok kat tepi tu. Ingat sampai bila. Terima kasih sekali lagi. Saya selaku pengurusi penganjur untuk event pada kali ini mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan jutaan berbanyak-banyak terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan. Saya salute pada tuan-tuan semua pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak kerana support Negeri Sembilan, kerana support kelab pemilik Nissan Grand Livina Negeri Sembilan dalam penganjuran pada event pada kali ini. Dan alhamdulillah untuk pada hari ini kita akan achieve Malaysia Book of Record. Berkorban tenaga, masa, wang ringgit untuk hadir pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak. Dan segala kepada penyumbang-penyumbang, sponsor-sponsor kerana memberi sumbangan, merengankan beban penganjur. Terima kasih daripada saya sekali lagi. Itu saja, semoga dengan apa, atas apa niat kita hadir pada. Okey, kita punya press PNG lah. Bertindak pembangunan belia dan sukan Negeri Sembilan press PNG lah.
DJ Puluh Muda bin Abdul Rahman. Okey, lagi siapa lagi saya takut terlupa nak terima kasih ni sebab tak ramai lagi kan. Lepas, jadi saya teruskan dengan program yang seterusnya lah. Saya serahkan kepada okey, kita punya ucapan daripada YB ni, Haji Muhammad Taufik bin Ghani, Datuk Haji Muhammad Taufik bin Abdul Ghani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Negeri Sembilan, bersih, wafakat dan sejahtera. Okey, ya, YB Datuk Haji Muhammad Taufik bin Ghani semua. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Sembilan ucapkan selamat datang ke Podison. Podison merupakan antara produk pelancongan atau tempat pelancongan di Negeri Sembilan. Tuan-tuan dan puan-puan, bila dan saya dengan doa mudah-mudahan kalian yang hadir dapat meraihkan himpunan ini dengan jayanya. Mudah-mudahan boleh merapatkan hubungan, selamat pergi dan kembali ke destinasi masing-masing, dan semoga himpunan kita memberikan kebaikan kepada seluruh pemilik kelab, pemilik Grand Livina seluruh Malaysia. Saya dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim dan doa untuk semua kejayaan dunia dan akhirat merasmikan himpunan Grand Livina Malaysia 2020 pada tengah hari ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih. Hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dihormati sekalian, untuk makluman, seperti sedia maklum, pada hari ini kita akan memecahkan rekod Malaysia Book of Record yang pertama di Baju Perak, dan kita pun telah membuat pengiraan oleh Wakil Malaysia Book of Record. Dengan itu, saya mempersilakan wakil daripada Malaysia Book of Record untuk mengumumkan jumlah kenderaan yang berjaya dikumpul pada hari ini. Dengan semuanya, dipersilakan. Okay, this is specified that Memilik Nissan Grand Livina Malaysia is listed in the Malaysia World Record for organizing the largest gathering of Nissan Grand Livina for the total of 987. Okay. Alright,
Tahniah semua dapat 987 kenderaan yang dikumpulkan di himpunan Gang Limina Malaysia tahun 2020, okey. Terbaik. Tahniah semua geng-geng Limina Malaysia. Baik. Tanya. This is. BNL. Baik. Tanya. Ya. Okay, ni pihak jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, alhamdulillah. Untuk kali-kali kedua ini kita berjaya untuk mengatasi rekod Malaysia Power Record yang pertama. So alhamdulillah, terima kasih kepada Negeri Sembilan kerana berjaya menganjurkan program kali ini. Terima kasih. Kita nak buat penyampaian cabutan ketua ada utama Tanya BND 01 Okey. Sekali lagi majlis ini. Okey. 987. Kenderaan berjaya dikumpulkan. Tahniah semua. Tahniah. Cabutan nombor 2. Seperti yang semua sudah maklum,